Diminta JK program bantu sahabat-sahabat kita yang berada di luar untuk masuk ke dalam dewan. Kita penuhkan dewan ini pada malam ini. Ada 1,500 seat untuk dipenuhkan ya. Jangan lepaskan peluang ini untuk duduk di seat hadapan kerana penceramah-penceramah yang datang pada malam ini. Mereka-mereka yang memang otai. Bukan senang kita nak jumpa mereka ya. Sila penuhkan di ruang hadapan ya tuan-tuan dan puan. Di sebelah kanan dewan masih ada lagi beberapa kerusi kosong untuk direbut. Di bahagian kerusi di hadapan saya ni masih lagi kosong di bahagian tengah, boleh penuhkan. Diminta pihak AJK tolong bantu tetamu-tetamu kita yang baru sampai untuk duduk di bahagian-bahagian kerusi yang kosong. Kecuali dua row yang telah direservkan. Malam ni malam istimewa sebab penceramah-penceramah yang hadir. Bukan senang kita nak jumpa. One.
suci. Diumumkan ketibaan yang berhormat Tuan Anthony Lok, Ahli Parlimen Seremban merangkap Pengerusi DAP Negeri Sembilan. Dipersilakan YB Anthony. MC, umum lagi. Selamat datang YB. Selamat datang. Tuan-tuan dan puan-puan, kita masih lagi menunggu beberapa lagi tetamu kehormat kita, insya-Allah. Majlis akan bermula bila-bila masa saya dari sekarang. Two.
Tuan-tuan puan-puan yang di belakang sana, boleh dengar tak suara saya? Boleh dengar? Okey. So kalau jerit boleh dengar nanti? Okey, kita banyak menjerit malam ni ya. Jerit penuh harapan. Jangan jerit penuh kedukaan. BJK, jika ada tetamu-tetamu kita yang masih lagi berada di luar, minta tolong untuk guide mereka ke dalam dewan. Kita perlukan kerusi. Ada beberapa bahagian lagi kerusi yang masih kosong, tapi saya risau takut penuh dan tak ada pula-pula yang ada dalam. Mungkin terpaksa duduk atas lantai jika tak ada masalah. Diumumkan ketibaan YB Aminuddin Harun Adun Sikamat merangkap pengerusi PKR Negeri Sembilan. Dipersilakan YB masuk ke dewan. Tuan-tuan, puan-puan, majlis akan bermula dalam 7 minit lagi. Sekali lagi saya minta mereka yang berada di luar dewan, sila masuk ke dalam dewan dan rebut kerusi anda.
Kerusi tinggal sedikit sahaja lagi. Kapasiti yang boleh muat dalam dewan ini adalah 1,500 orang. Diharap AJK, AJK semua boleh bantu tetamu-tetamu kita yang di luar untuk masukkan dewan. Tuan-tuan yang berada di luar dewan, sila ke dalam dewan kerana majlis akan bermula dalam masa 5 minit lagi. Boleh penuhkan kerusi-kerusi yang masih lagi kosong, tuan-tuan, puan-puan. Jika yang berada di luar masih lagi berlengga-lengga di foyer, di luar dewan, dijemput masuk ke dalam kerana majlis akan bermula 3 minit lagi. Silakan tuan-tuan, pakcik-pakcik, makcik-makcik, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik, untuk kita penuhkan segala ruang yang ada di dalam dewan ini bagi mendengar perkongsian taklimat kupasan dari penceramah-penceramah yang hadir pada malam ini. Bukan senang untuk kita dengar mereka menyampaikan pesanan secara live. AJK, AJK, diminta tolong bantu carikan seat-seat yang kosong. Silakan tuan-tuan penuhkan seat-seat kita. Masih ada ruang kosong lagi tak? Masih ada tak? Sila penuhkan, boleh tak? Penuhkan ke depan, penuhkan ruang ke depan tuan-tuan. Minta tolong, kita penuhkan ruang-ruang yang dalam dewan ini. Boleh tak ajak ke depan sikit? Kita penuhkan. Minta tolong, tuan-tuan di hadapan saya di bahagian tengah tu, boleh tak ajak sikit? Kita nak penuhkan dewan, penuhkan kerusi di bahagian belakang.
Kehidupan Yang Berusaha Tuan Haji Zulkifli Mohamad, Pengerusi Parti Amanah Negara Negeri Sembilan. Dipersilakan Tuan Haji masuk ke Dewan. Termampuan yang baru hadir tadi ialah dialukan Datuk Kadir Jassim, Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Parti Kebumi Bersatu Malaysia. Okeylah. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat malam. Majlis akan bermula sekarang. Diharap AJK-AJK, tetamu-tetamu yang masih berada di luar, dijemput last call, masuk ke dalam Dewan. Dengan ini saya menjemput tuan-tuan, puan-puan yang berada di dalam Dewan ini untuk bangun, untuk sama-sama kita menyanyikan lagu Negaraku. Dipersilakan. Thank you.
program akan diteruskan dengan bacaan doa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya ilal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hina bil iman wa amisna bil iman wa dakhilna jannatan ma'al iman. Allahumma fil lana zunubana wa liwalidina kama rabbayana saghira. Allahumma aftah futuha arifin warzuqna fahman nabiyin wal malaikati muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, Tuhan seluruh alam, ampunilah dosa kami, dosa kedua ibu bapa kami, dosa guru-guru kami, dosa sahabat-sahabat kami, dosa jiran-jiran kami, dosa pemimpin-pemimpin kami, dosa seluruh umat Islam. Ya Allah, ya Rahim, berkatilah himpunan kami pada malam ini. Tunjukkanlah kami kepada kebenaran, impahilah kami dengan kebahagiaan. Sinarilah jalan kami dari terjerumus ke lembah kesesatan lagi hina. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhkanlah negara kami dari pimpinan yang korup dan keji. Lindungilah kami dari kezaliman pemimpin yang rakus. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kepada Engkaulah kami bermohon dan berserah. Yang benar tetap benar, yang batil tetap batil. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanarabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa khabar semua? Apa khabar orang-orang Negeri Sembilan? Tak baik. Boleh saya tahu tak, ada tak yang di luar dari Negeri Sembilan? Oh, tak ramai. Semua negeri ni. Ada yang dari luar negeri tu kat mana? Korea? North Korea? Jangan. Kalau dari North Korea, tak topeh balik lah kat situ. Kan? Baiklah. How are you? Vanakam. Dajawan Sanghao. Betul ke saya sebut ni? Sehat tak? Sehat tak? Saya fahamlah kalau tak sihat tu. Kadang-kadang mulut kata sihat, hati tak sihat. Baiklah tuan-tuan, sebelum kita menjalankan majlis, saya ingin bagi serangkap pantun. Menguntung manis senyuman sidara, datang teruna ingin bersua. Assalamualaikum, salam sejahtera, mulai bicara. Salam hormat untuk semua. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sesungguhnya kita pada malam ini amat beruntung kerana barisan penceramah yang hadir pada malam ini bukan sahaja terdiri daripada mereka yang otai dalam politik Malaysia. Bahkan kita juga sebentar sahaja lagi akan disertai oleh seorang negarawan yang sangat-sangat ulung yang menjadi rujukan seluruh dunia. Tahu siapakah dia? Tahu. Tahukah? Tahu. Baiklah. Tuan-tuan dan puan-puan, program ini pada malam ini akan memperkongsikan satu intipati mengenai isu-isu semasa serta aspirasi yang diinginkan oleh rakyat. Tapi sebelum itu saya nak beritahu, kita tak ada sesi Q&A. Sebab insyaAllah semua Q&A anda akan dijawab melalui ceramah-ceramah yang akan disampaikan oleh penceramah kita sebentar saja lagi. Baiklah. Berkenaan tema pada program ini yang bertajuk Maruah Dikembalikan, Perlembagaan Dimartabatkan, Selamatkan Malaysia. Selamatkan Malaysia. Yes, selamatkan Malaysia. Sebelum tu, baik saya kupas sikit kenapa nak kena selamatkan Malaysia. Kita semua, tuan-tuan, puan-puan, sedia maklum berkenaan dengan deretan skandal kewangan yang dikaitkan dengan pimpinan negara. Saya tak boleh sebut nama lah. Kan, nanti semua tak akan nampak. Dengar kan? Negara kita menjadi tumpuan seluruh dunia yang membuat hati
dan menunggu penuh minat apakah pengakhiran drama yang bernilai berbilion-bilion dolar ini. Betul tak? Dah habis belum drama ni? Kat Malaysia dah habis. Dekat Singapura belum habis lagi. Switzerland belum habis. Dubai belum habis. Dekat Malaysia dah habis, kata mereka. Okey. Negara kita yang satu ketika dulu gah sebagai negara yang pusat membangun, namun kini hanya kini sendirian ramai. Persoalannya, mengapa ini boleh berlaku? Itu soalan pokok yang tanya. Mengapa ini boleh berlaku? Tapi saya akan biarkan perkara ini dijawab dan dikupas oleh penceramah-penceramah kita pada malam ini, yang muka-muka mereka terpapar di bahagian LED di depan pentas sekarang ini. Baiklah. Sebelum kita pergi lebih lanjut, saya ingin menjemput pengerusi bersama untuk program pada malam ini, penganjur bersama. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, penganjur bersama pada malam ini dijalankan oleh PBBM Bersatu Kawasan Rasak dan bersama DAP bahagian Seremban. Oleh itu, tanpa membuang masa, saya ingin menjemput Tuan Ibrahim Han selaku pengerusi bersama untuk menyampaikan sedikit kata-kata aluan kepada kita. Silakan Tuan Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya menjemput Yang Berusaha Tuan Kamal Zaman Abdullah Rahman Ali Majlis Pembina Tinggi BBM dan juga Penaras BBM Negeri Sembilan Puan Hirudin Harun Adun Segamat, merangkap pengerusi PKR 9. Yang berhormat YB Tuan Anthony Lok, Chu Fok, Ahli Parlimen Seremban, merangkap pengerusi DAP Negeri 9. Yang berusaha Tuan Azizul Tefri Muhammad bin Haji Omar, pengerusi Parti Amanah Negara Negeri 9. Hadirin hadirat sekalian, selamat datang ke majlis ceramah dana malam ini. Hari ini merupakan hari bersejarah bagi kita rakyat Malaysia, khususnya rakyat nilai Negeri Sembilan. Dan pertama, kita ada satu majlis ceramah di mana dua pemimpin yang handal, yang lama, pemimpin handal yang lama, pemimpin yang handal itu ramai ya, yang lama, iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Saudara Lim Kin Siang akan berada di pentas ini dan berucap di depan hadirin sekalian. Yang kedua adalah merupakan hari sejarah detik hitam, iaitu 8 hari bulan 3 2014 merupakan hari satu sejarah di mana kapal terbang MH370 hilang dan belum pernah berlaku di dunia. Itulah keajaibannya. Jadi saya mohon kepada semua hadirin hadirat sekalian supaya kita renung, be silent for one minute. Ya, kepada yang agama Islam kita bacakan Al-Fatihah, dan kepada yang lain kita bacakanlah mengikut adat Islam dan kepercayaan masing-masing. Kita sampaikan salam takziah kepada mereka sebelum saya ucapkan seterusnya. Al-Fatihah. Saudara-saudari sekalian,
terharu sangat apabila saya melihat sokongan warga nilai yang berada di sini. Sehampir 1,500 orang telah memenuhi dewan. Saya ucapkan syabas dan tanya kepada semua. Kalian tetap sanggup meninggalkan kerja anda, tugas anda, masa anda untuk mendengar ceramah demi kepentingan dan generasi yang akan datang. Ceramah kita pada malam ini seperti menerusi yang saya kata tadi, ceramah perdana maruah dikembalikan kelembagaan Martabatkan Selamatkan Malaysia. Apakah yang akan kita lakukan untuk masa depan generasi yang akan datang? Perkara ini amat penting dan kita kebanyakan yang berada di sini adalah warga ibu dan bapa. Kita harus ingat satu, apa yang kita akan lakukan hari ini akan menentukan masa depan anak-anak dan generasi kita. Saya tak ingin mengucap banyak ini. Saya bukannya penceramah, tapi saya ingin ucapkan, renungkan pada semua yang hadir. Renungkan seketika, apakah masa depan kita, apakah masa depan anak-anak dan generasi yang akan datang? Adakah masa depan mereka terjamin dengan keadaan ekonomi sekarang dan keadaan politik sekarang? Jika kita tidak berubah, jangan kita harapkan perubahan akan berlaku. If we don't change, don't expect changes to take place. So, supaya saya tidak menanggalkan masa lagi, saya serahkan majlis ini kepada pengurusi majlis dan penceramah-penceramah seterusnya. Saya harap apa yang penceramah-penceramah yang akan sampaikan dapat didengar dan disampaikan kepada sahabat-sahabat kita yang tidak dapat bersama kita malam ini. Dan ini saya mengakhiri ucapan saya dan ucapkan terima kasih kepada semua yang datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cik Ibrahim Han. Tuan-tuan dan puan-puan, diminta bangun untuk kita berikan satu tepukan keburuh kerana negarawan kita yang amat berbahagia, Ayah Datuk Dr. Mahathir Mohamad.
98% penuh. Tepukan untuk kita semua. Baiklah, tanpa membuang masa, saya dekat ini menjemput pengerusi bersama penganjur YB Arul Kumar Adun Nilai dari parti DAP untuk menyampaikan kata-kata aluan kepada kita semua. Dipersilakan YB Arul. Terima kasih kepada saudara pengerusi majlis. Selamat sejahtera dan selamat petang diucapkan kepada bekas Perdana Menteri Malaysia Tun Mahathir, pengerusi DAP Negeri Sembilan merangkap Ahli Parlimen Seremban Saudara Lok Siu Fook, pengerusi Amanah Negeri Sembilan Saudara Zulkifli, pengerusi PKR Negeri Sembilan Saudara Aminuddin Arun, Saudara Cikgu Kamarun, saudara wakil daripada Parti Bersatu, dan juga hari ini bersama-sama dengan kita ahli-ahli jawatan kuasa daripada keempat-empat parti di peringkat Negeri Sembilan dan juga Majlis Tertinggi, dan juga kepada semua saudara dan saudari yang hadir pada malam ini. Saya selaku penganjur bersama dengan Parti Pribumi Bersatu bahagian Rasa mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang hadir memberikan sokongan. Inilah sokongan dan juga satu cabaran dan juga satu amaran kepada Barisan Nasional supaya rakyat tidak lagi boleh ditipu oleh kerajaan UMNO Barisan Nasional ini. Dan saya juga tidak lupa, bukan hari ini kita berkumpul di sini, tetapi pasukan ini telah bekerja selama 2 minggu untuk kita menjayakan program ceramah perdana Maruah Dikembalikan, Perlembagaan Dipertamatkan, Selamatkan Malaysia. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan semua ahli jawatan kuasa yang terlibat dalam menjayakan program ini. Saudara-saudari, hari bulan 3, 2017. Hari ini 9 tahun lepas
pada tahun 2008 pada pilihan raya ke-12, rakyat Malaysia telah memberikan satu amaran dan juga satu signal yang jelas kepada Kerajaan Barisan Nasional dengan menafikan 2/3 majoriti Barisan Nasional di Parlimen. Dan juga Kerajaan Barisan Nasional telah hilang 5 negeri. Tetapi dalam 9 tahun ini, jika kita lihat, adakah Kerajaan Barisan Nasional ini sudah ataupun tahu apa kesan itu ataupun hilang kepungan daripada rakyat? Pertama kali mereka hilang 2/3 majoriti. Tetapi kalau kita lihat dalam 9 tahun, DGST dan juga pelbagai skandal kewangan 1MDB dan lain-lain lagi, tetapi Kerajaan Barisan Nasional tidak nampak. Mereka tidak mahu membuat satu kerajaan ataupun memerintah satu kerajaan secara adil kepada semua rakyat Malaysia. Dan hari ini kita berada dalam satu ceramah perdana ini. Saya daripada DAP, kita tak pernah ataupun saya tak pernah bermimpi saya boleh berucap di hadapan Tun Mahathir, bekas Perdana Menteri 22 tahun. Tetapi demi keselamatan negara kita, kita baru bersama-sama dengan sesiapa saja yang mahu Najib ditumbangkan dan Kerajaan Malaysia Nasional dikalahkan pada PRU14. Boleh atau tidak? Dan hari ini sekali lagi kita memberikan satu mesej dan juga satu signal yang jelas kepada Kerajaan Malaysia Nasional, supaya rakyat bukan lagi tahun 90-an, bukan lagi tahun 80-an, kita dapat menilai mana satu pemimpin yang boleh memimpin dengan lebih baik, lebih bersih dan lebih adil untuk menjamin kesejahteraan rakyat Malaysia. Oleh itu, sokongan yang ada pada hari ini kita perlu teruskan. Kita perlu teruskan supaya sokongan inilah yang akan menjatuhkan Najib, menjatuhkan UMNO, menjatuhkan Barisan Nasional pada PRU14 akan datang. Mengalu-alukan ketibaan Presiden Parti Amanah Negara, Saudara Mat Sabu. இந்த நிகழ்வுக்கு வருகை தந்திருக்கும் அனைவருக்கும் என்னுடைய அன்பான மாலை வணக்கம். ஆக இந்த நிகழ்வானது அடுத்த பொதுத் தேர்தலை எதிர்கொள்வதற்கான மிக மிக முக்கியமான பொதுத் தேர்தல். ஆக இந்த ஆதரவு நமக்கு இருப்பதால் நம்மால் வருகின்ற பொதுத் தேர்தலில் ஒரு மிகப்பெரிய மாற்றத்தை நம்மால் உண்டாக்க முடியும். ஆக இன்றைக்கு துன் மகாதீர்களுடன் நாம் ஒன்று சேர்ந்திருப்பது இந்த நாட்டுடைய பொருளாதாரத்தை நாம் மீட்டெடுக்க வேண்டும், இந்த நாட்டுடைய மக்களை காப்பாற்றுவதற்கும் ஒரு சிறந்த ஒரு அரசாங்கத்தை உருவாக்குவதற்கு நாம் ஒரு புதிய அரசாங்கத்தை தேர்ந்தெடுக்க வேண்டும். அதன் மூலம் இந்த அரசாங்கத்தை மறைத்தனை எதிர்க்கின்ற அனைத்து கட்சிகளுடன் அனைத்து இயக்கங்களுடன் சேர்ந்து நாம் சேவையாற்றினால் மட்டுமே வருகின்ற பொது தேர்தல் ஒரு மிகப்பெரிய மாற்றத்தை நம்மால் காண முடியும். சடர சடரே திருப்பதி மன்னி கத்தக்காய் கித்த அருக்கம். Walaupun dulu kita berpandangan lain, berpendirian lain, tetapi berpendirian sekarang pada hari ini adalah untuk menjatuhkan Najib, untuk menjatuhkan UMNO dan Barisan Nasional pada PRU yang akan datang. Saya harap sokongan ini kita dapat teruskan supaya PRU14 kita boleh meletakkan satu titik nokta kepada Kerajaan Barisan Nasional yang dipimpin oleh Najib Tun Razak. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih sekali lagi. Baru sikit saja lagi ni, ini baru kata-kata aluan nombor 2. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Sabu, Presiden Parti Amanah Negara yang baru saja sampai dalam Dewan ini. Baiklah, saya nampak keadaan agak melimpah keluar. AJK mungkin boleh tolong untuk
cari isi-isi kosong ataupun mungkin boleh arrange plan B kita kepada mereka-mereka yang mungkin ingin mendengar secara live program pada malam ini. Baiklah. Seterusnya, saya ingin menjemput yang berusaha Tuan Haji Zulkifli Muhammad bin Haji Omar, Pengerusi Parti Amanah Negara Negeri Sembilan, untuk mencapaikan kata-kata alawan kepada kita semua. Dipersilakan Tuan Haji. Banyaknya aset
kepada negara China komunis tempat. Kita tak ikhtiar pemangsa. Tetapi kita takut dan kedatangan pelabur, kedatangan penjajah baru daripada negara komunis tuan-tuan yang akan datang ke negara kita punya fahaman berbeza dengan kita. Akan berlaku tuan-tuan satu masalah sosial yang besar lepas ini. Kalau kita daripada Parti Pengatan Harapan, PPM hari ini gagal untuk menewaskan UMNO bersama kita. Betul tak? Suatu hari ini Tuan Dr. Mahathir yang saya hormati dan saya lahir tahun 1924, lebih 30 tahun, lebih 22 tahun Tuan Mahathir memimpin negara kita, dan saya dibesarkan di zaman persekolahan sampai saya bekerja. Saya melihat Tuan mempunyai visi yang tertentu untuk membangunkan negara kita. Sehingga kat bawah ini saya ceramah dengan Tuan, saya tanya dengan dia, Tuan sebut 2020, masa itu Tuan fikir apa Tuan akan sampai 2020. Dia gelap Tuan tak kata. Tapi hari-hari Tuan, Tuan dah hampir dah 2020. Tuan tak lihat 2020 negara kita maju, betul tak tidak? Tetapi kita dah hampir lagi 3 tahun, 2 tahun setengah 2020. Negara kita hampir maju, Tuan akan hampir bankrupt Tuan. Hutang negara kita sebagai nikah. Tanah yang ada strategi, yang ada kepentingan rakyat hari ini digadaikan kepada negara China komunis tuan-tuan. Ini amat berbahaya. Amat berbahaya kepada kita dan bangsa Malaysia. Kita hari ini orang Melayu, China, India dan mereka dalam keadaan hidup harmoni. Kita tak mahu budaya asing akan datang menghancurkan kemakmuran negara kita ini. Sebab itu hari ini kita bersama untuk menumbangkan Allah bersama kita bagi menjamin masa depan kita, menjamin masa depan anak cucu kita, supaya impian kita, supaya wawasan kita, kita akan mencapai negara maju yang akan kita capai seharusnya pada 2020. Saya tak nampak 2020 ni kita boleh maju. Tetapi kalau pilihan umum tahun ini kita berjaya Pakatan Harapan bersama PBM, saya yakin kita boleh selesaikan masalah negara. Barulah kita boleh menjadi negara maju seperti mana kita impikan tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, bukan sebuah ceramah malam ini. Saya hanya membakar semangat. Saya lebih nak dengar ucapan daripada Tuan Dr. Mahathir malam tuan-tuan. Tuan sahabat saya, Presiden Tuan Haji Mak Sabu yang banyak pengalaman. Dan kita harap kehadiran Kaiko dan insyaAllah di PCR juga akan sampai. Malam ini, akan membimbing kita, akan maklumat yang terperinci bagaimana kita nak kuatkan kesatuan kita, unity kita dalam Pakatan Harapan PBM untuk menewaskan UMNO Malaysia Nasional dalam perayaan 14. Boleh atau tidak tuan? Boleh. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Haji Zul dari Parti Amanah, pembakar semangat untuk kita semua. Dah terbakar ke belum? Bos separa bakar sahaja. Belum rentung lagi ya. Tapi saya tahu hati sudah rentung. Hati kita sudah rentung dah lama dah sebenarnya. So kali ini kita kena ubahlah ya. Baiklah. Seterusnya kita ingin menjemput Yang Berhormat Tuan Aminuddin Harun Adun Sikamat, merangkap Pengerusi PKR Negeri Sembilan untuk mencapaikan kata-kata aluan beliau. Dipersilakan YB. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrhli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah. Ni hao. Wanakam. Terima kasih kepada kehadiran tuan-tuan, puan-puan yang hadir pada malam ini yang saya hormati, yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir Mohamad
Pengerusi Bersatu Malaysia yang saya kasihi, Presiden Parti Amanah Malaysia Tuan Haji Muhammad Sabu, yang saya kasihi Tuan Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali, pimpinan-pimpinan PKR, Keadilan, DAP, Amanah yang hadir pada malam ini. Semua merasakan bahawa pilihan raya makin hampir. Betul ke? Kita setuju ke tidak setuju, pilihan raya akan tetap diadakan dan paling lewat tahun hadapan. Dengan adanya masalah-masalah yang berlaku pada hari ini, kita rasa bahawa negara kita hari ini ditimpa bermacam-macam permasalahan. Rakyat terus menderita, rakyat dibebani dengan masalah gaji, masalah pendapatan, masalah hutang, masalah berbagai masalah, kos sara hidup yang tinggi. Ini yang dilalui oleh rakyat pada hari ini. Hari ini rakyat mengeluh. Walaupun tuan-tuan yang ada dalam dewan ini menerima BRIM, betul tak? Cukup ke BRIM tersebut tuan-tuan? Kita tahu ramai lagi yang sedang diproses permohonan BRIM mereka, betul? Ini yang berlaku. Mana duit yang mereka kutip daripada GST? Mana janji mereka nak bagi BRIM tepat pada waktunya? Kenapa perlu duduk dalam kemah yang panas sehingga ada berlaku masalah pengsan? Kesian orang tua, nak bagi BRIM pun susah hari ini, betul tak? Mana duit kita hari ini? Minyak baru naik, gula baru saja 11 sen naik tuan-tuan. Kononnya tidak membebankan rakyat. Rakyat cukup terbeban, betul tak? Naik lagi gula. Kenapa perlunya kenaikan demi kenaikan? Adakah kerana mereka bangsa nasional barang naik? Kerana itulah tuan-tuan, saya merasakan bahawa sudah tiba masanya orang Negeri Sembilan bersama buat gelombang, kita bangkit, kita jatuhkan UMNO bangsa nasional kali ini. Orang Negeri Sembilan kena tunjukkan, kena buktikan bagaimana kita nak jatuhkan UMNO Barisan Nasional. Kita lihat bagaimana hari ini anak-anak muda tiada pekerjaan di dalam Negeri Sembilan. Anak muda bijak Negeri Sembilan semua keluar daripada Negeri Sembilan. Tiada peluang yang baik, gaji yang baik yang ada di Negeri Sembilan, betul tak? Mereka bekerja di Selangor, bekerja di Kuala Lumpur, bekerja di Johor, bekerja di Singapura. Kerana ada peluang baik, berkata tiada peluang baik untuk anak muda di Sembilan, betul tak? Hari ini tuan-tuan, kita cukup merasa sedih. Apabila peluang ini tidak ada, ramai orang Negeri Sembilan keluar, kampung-kampung tradisi kosong. Saya ingin mengumumkan kehadiran yang berhormat Saudara Lim Kit Siang, Presiden DAP Malaysia. Arman, telefon angkat. Inilah yang berlaku tuan-tuan. Kerana itu kalau kita lihat di Rembau, di Pilah, di Jelebu, rumah kosong, rumah tinggal. Kerana apa? Tidak ada ruang, tidak ada peluang untuk pekerjaan di Negeri Sembilan. Anak muda tinggal rumah kosong. Inikah yang harus kita banggakan dengan pimpinan Menteri Besar kita hari ini? Kita harus bangkit, sampaikan masalah rakyat Negeri Sembilan ini kepada mereka. Hari ini orang Negeri Sembilan, anak muda perlukan pekerjaan, perlukan gaji yang baik, betul tak? Betul.
laki besar yang kononnya seorang ahli korporat yang bapa telah tiga penggal pemerintah. Apa yang kita dapat hari ini, tuan-tuan? Kita tertinggal jauh. Kalau Selangor, pelaburan mereka masuk 7.4 bilion. Negeri Sembilan hanya sekitar 1.9 bilion tahun lepas. Kita tertinggal walaupun kita berada di dalam lembah Kelang hari ini, tuan-tuan. Kerana itulah saya melihat hari ini anak muda Negeri Sembilan, orang muda Negeri Sembilan, seluruh penduduk Negeri Sembilan harus buat keputusan pilihan raya kali ini kita tukar UMNO Barisan Nasional. Boleh tak? Kita ingin bangunkan Negeri Sembilan. Kita ingin lihat anak-anak yang berada di luar Negeri Sembilan balik ke Negeri Sembilan, bangunkan negeri yang kita cinta ini. Betul tak? Kerana itulah saya harapkan hari ini, tuan-tuan, momentum nilai ini kita bawa. Momentum nilai ini untuk pastikan kita menang pilihan raya pada masa nanti, insyaAllah. Hadirin yang dirahmati, saya merasakan bahawa inilah masa untuk kita terus bergerak. Mereka menggunakan tipu daya. Kerana itu kita lihat selamatkan Malaysia. Di Don Sikamat, di Don Repah dan beberapa Don Morrison dan beberapa Don, hari ini juga dimaklumkan bahawa persempadanan yang kita bantah tempoh ini dan kita akan bantah untuk kali kedua, insyaAllah. Kalau di Sikamat, 2,000 pengundi Sikamat yang lepas telah dipindahkan ke Don Raham dan Don Ampangan. Di Don Ampangan, 3,000 pengundi dipindahkan ke Senawang. Ini tujuannya untuk apa? Untuk memastikan UMNO terus menang. Di Sikamat 2,000 tersebut adalah pengundi saya. 80% daripada 2,000 adalah pengundi saya yang dikeluarkan daripada Sikamat dengan alasan persempadanan semula. Dikeluarkan, masukkan di Ampangan. Yang Ampangan dikeluarkan, yang dikeluarkan itu adalah pengundi Cina. Khusus paling ramai pengundi Cina untuk UMNO menang. Inilah taktik bangsat yang digunakan oleh UMNO Barisan Nasional sekarang. Menggunakan SPR untuk mereka menang. Inilah gaya mereka. Inilah cara mereka. Tetapi tuan-tuan, kita boleh masih boleh menang lagi. Tuan-tuan kena yakin. Kerana apa? Kalau tuan-tuan daftarkan seluruh warga Negeri Sembilan ini untuk mengundi pada kali ini, khususnya anak-anak muda, pastikan saudara mara kita, pastikan anak-anak kita, pastikan jiran tetangga kita adalah sebagai pengundi yang sah pada pilihan raya akan datang. Baru kita boleh menang. Kerana ramai lagi di antara kita, tidak kira Melayu, Cina, India, masih ramai yang tidak berdaftar untuk mengundi pada pilihan raya akan datang. Kita ada masa, kalau pilihan raya bulan 10, kita ada masa sehingga hujung bulan ini untuk pastikan kita mendaftar mengundi. Ya? Saya lihat ramai, tadi saya sempat melihat, ramai lagi yang masih tidak mengundi walaupun penyokong. Jadi balik, pastikan, lihat anak, lihat isteri, lihat semua keluarga terdekat, jiran tetangga, pastikan mereka mengundi. Walau apa mereka buat, kita jangan takut. Saya yakin, pilihan raya ini milik orang Negeri Sembilan untuk buat perubahan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih, YB Amin. Dari PKR, itu satu pembakar semangat sebab YB tadi ada sebut perkataan brim. Itu yang memang kita rentung tadi tu. Ada yang tak dapat brim? Ada. Ada yang apply tapi tak dapat?
Ada yang tak apply tapi harap-harap dapat. Ada yang sebab SSN tak dapat. Okey, simpan dalam hati, jangan mengaku. Malas itu malas. Sabar, sabar. Baiklah. Sekali lagi saya ingin mengucapkan selamat datang kepada yang berhormat Tuan Lim Kit Siang, Ahli Parlimen Kelang Patah. Ke majlis ni. Sofa rotan sana, tiga otai duduk sebangku bersandar bersama-sama. Saya sebenarnya tak menyangka perkara ini boleh berlaku, tuan-tuan dan puan. Siapa prasangka benda ini boleh berlaku? Tak ada. Tapi kerana demi Malaysia. Inilah kenyataan, betul. Baiklah, saya lihat di luar sana agak melimpah-limpah keluar. Saya dah bincang dengan Wabi Arul. Kita boleh benarkan tuan-tuan yang di luar sana untuk masuk, penuhkan lipisan hadapan secara bersila. Boleh duduk di lantai ni. Tingkatan takkan sejuk sajalah. Boleh? Dibenarkan, jangan risau. Dalam ni tak ada menteri-menteri untuk kita protokol, jangan risau. Yang ada SPSP kat belakang tu. Tak salah buat kat lantai ni. Masuk. Boleh, dibenarkan masuk. Boleh duduk di pesan harapan lantai depan ni. Tahan sejuk sikit lah. Tak apa. Hati tengah panas. Tak apa. Boleh. Baiklah. Tanpa membuang masa, saya ingin menjemput yang berhormat Tuan Anthony Loh untuk ke pentas. Beliau merupakan ahli Parlimen Seremban merangkap pengerusi di AKU Negeri 9. Untuk menyampaikan kata-kata haluan beliau, dipersilakan YB Anthony. Tetamu kehormat kita pada malam ini, mantan Perdana Menteri Negarawan Malaysia Tun Dr. Mahathir. Ketua Parlimen DAP, Saudara Lim Kit Siang. Presiden Parti Amanah Negara, Saudara Mak Sabu. Rakan-rakan saya di peringkat negeri, Saudara Aminuddin, Pengerusi PKR Negeri 9. Saudara Haji Zulkifli, Datuk Mat Zain. Penaja program kita pada malam ini, Tuan Muhammad Ibrahim Khan dan juga Saudara Arif Umar. Dan juga seluruh pimpinan Parti Pribumi Bersatu Malaysia di peringkat Negeri 9. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari, salam sejahtera kepada semua. Kowe toma manta jia wan jin hao. Sakudra sauri nandri wanakam. Dan ucapan salam saya yang paling istimewa saya nak sampaikan kepada Tun Dr. Siti Hasma Ali. Kerana hari ini merupakan Hari Wanita Sedunia, saya nak mengucapkan selamat Hari Wanita kepada Tun Dr. Siti Hasma. Boleh bagi satu tepukan yang lebih gemuruh kepada Tun Dr. Siti. Saya nak mengatakan di sini bahawa Tun Dr. Siti Hasma, bagi saya, pada hebat saya, adalah isteri Perdana Menteri Malaysia yang paling baik dalam sejarah Malaysia. Kalau Tun Siti Hasma adalah paling baik, siapa yang paling teruk? Isteri Perdana Menteri. Itu saya nak cakap. Saya tak mampu buruk-burukkan nama orang lain. Tuan-tuan dan puan-puan yang cakap. Tapi bagi saya, Tun Dr. Siti Hasma adalah wanita yang paling istimewa di Malaysia. Malam ini saya tak nak banyak memuji Tun Dr. Mahathir. Tetapi hari ini saya nak memberikan sedikit fokus kepada wanita di belakang Tun Dr. Mahathir. Kerana saya amat kagum dengan Tun Dr. Siti Hasma. Daripada
daripada dulu semasa beliau menjadi isteri Perdana Menteri, saya pada ketika itu pelajar sekolah rendah, pelajar sekolah menengah. Saya masih ingat dalam ingatan saya, gambaran yang paling istimewa dalam ingatan rakyat Malaysia ialah pada ketika Malaysia memenangi Piala Thomas pada tahun 1992. Wajah Tun Dr. Siti Hasmah bersama-sama dengan pemain-pemain badminton negara kita. Itulah wajah seorang isteri Perdana Menteri yang paling menggembirakan rakyat Malaysia. Saya kagum dengan beliau kerana pada ketika ini umur dah 90 tahun. Lebih kurang kan 90 tahun sama umur dengan Tun Dr. Mahathir. Tetapi setiap hari, setiap malam, mana-mana program Tun Dr. Mahathir pergi, Tun Dr. Siti Hasmah ada juga. Minggu lepas saya bersama Tun Dr. Mahathir di satu felda di Jempol. Dah hampir 11 dah kita ceramah, habis pukul 11.30. Tun Dr. Siti Hasmah bersama-sama dengan Tun Dr. Mahathir. Inilah semangat dan sokongan Tun Siti Hasmah kepada Tun Dr. Mahathir. Kedepan negaranya, saya rasa kita mahluki Tun Dr. Siti Hasmah. Malam ini saya rasa ramai yang kita berada di sini menyaksikan sejarah. Ada tak bekas ahli-ahli UMNO di sini? Kalau ada bekas ahli UMNO boleh tepuk tangan sikit. Saya ingat lebih separuh daripada dewan ini adalah bekas ahli UMNO ataupun bekas penyokong UMNO. Saya rasa tuan-tuan dan puan-puan, termasuklah penyokong-penyokong DAP dan penyokong-penyokong pembangkang, mungkin tak pernah lintas dalam fikiran kita bahawa malam ini kita lihat Tun Dr. Mahathir duduk bersama dengan Saudara Lim Kit Siang dan Saudara Mat Sabu. Kalau sesiapa saja yang mengikuti perkembangan politik Malaysia, kalau 10 tahun, 20 tahun lalu, tak pernah fikir kita Lim Kit Siang boleh duduk sama dengan Dr. Mahathir. Kerana ini merupakan dua tokoh politik yang berlainan perjuangan, yang berlainan parti, yang berlainan dalam kerjaya politik mereka. Tetapi hari ini Tun Dr. Mahathir boleh berdiri duduk bersama dengan Saudara Lim Kit Siang, Saudara Mat Sabu, termasuk Saudara Anwar Ibrahim, boleh bersama-sama. Kerana apa? Kerana saya rasa misi dan tugas dan juga tanggungjawab Tun Dr. Mahathir, Saudara Sang dan semua kita dalam adalah untuk bersatu tenaga menyelamatkan Malaysia dan menumbangkan Najib dalam pilihan raya. Tun Dr. Mahathir dah umur 92. Dia bekas Perdana Menteri, mantan Presiden UMNO 22 tahun. Di politik Malaysia dulu Tun ada satu nama gelaran Maha Kuasa, Maha Berkuasa. Walaupun ada banyak lagi nama-nama yang tak elok tu, tetapi salah satunya ialah Maha Berkuasa. Sebab Perdana Menteri 22 tahun, Presiden UMNO. Pada hari ini kalau Tun Dr. Mahathir dia tak lawan Najib, dia masih lagi penasihat Petronas. Dia masih lagi penasihat Proton. Tuan-tuan dan puan-puan tahu tak pejabat Tun Dr. Mahathir selaku penasihat Petronas dekat mana? Bukan sebarangan punya bangunan. Di tingkat tertinggi di Petronas Twin Towers. Itu pejabat penasihat Petronas. Dia punya allow banyak, dia boleh pakai apa-apa kemudahan. Petronas, GLC yang paling kaya untuk kerajaan Malaysia. Tetapi oleh kerana Tun Dr. Mahathir pada hari ini dia mengambil keputusan yang lawan Najib, apa-apa kemudahan dia sudah tak ada. Dengar khabar dia punya tukang masak dekat rumah pun nak dia nak cabut.
Hari ini kalau Tun Dr. Mahathir tak mau lawan Najib, dia boleh hidup begitu senang sebagai bekas Perdana Menteri. Dia boleh minta apa saja sebagai bekas Perdana Menteri. Najib mesti okey punya selagi Tun tak lawan dia. Tetapi hari ini Tun Dr. Mahathir memilih satu jalan bekerjasama dengan pembangkang nak tumbangkan Barisan Nasional dan Datuk Seri Najib. Apa sebab dia? Sebab beliau adalah seorang pencinta negara, seorang patriot yang mahu menyelamatkan negara kita daripada kleptokrasi. Itu kos yang kena beliau bayar. Hari ini dia dicaci tiap-tiap malam menjadi target dalam buletin utama, dalam putusan Malaysia, dalam berita harian. TV3 dilabelkan sebagai pengkhianat kepada Perjuangan Agung. Dia dinyatakan sebagai pengkhianat. Itulah kos yang perlu ditanggung oleh Tun Dr. Mahathir kerana memilih perjuangan untuk menyelamatkan negara Malaysia. Linkis yang juga sama. Linkis yang hari ini bekerjasama dengan Tun Dr. Mahathir. Kalau Tun Dr. Mahathir kerjasama dengan Linkis yang, mau UMNO cakap, orang UMNO cakap, mana boleh? Ini kepala anti Melayu. Ini kepala anti Islam. Mana boleh Mahathir kerjasama dengan Linkis yang? Tetapi Linkis yang kerjasama dengan Mahathir, musuh-musuh seperti DAP, khususnya MCA, mereka cakap, oh ini DAP dah. Jual prinsip. Kita taruh belakang. Kononnya Linkis yang sekarang ini berangan-angan menjadi timbalan Perdana Menteri. Kononnya dia menjadi Menteri Kemajuan. Dan lupa darah musuh dengan adik. Boleh jual prinsip. Boleh lupa saja UMNO dan Barisan Nasional. Saya nak jawab. Kalau Linkis mata-mata nak jadi menteri dan lama di AP sudah masuk Barisan Nasional sampai hari ini bersama dengan Tun Dr. Mahathir. Tuan belum semasa tak ada orang takbiran Tun Razak lepas tu Tun Hussein on Tun Dr. Mahathir. Saya ingin selama berada dalam kerajaan menteri kalau itulah yang dia nak. Tetapi Linkis yang tidak memilih untuk masuk ke Barisan Nasional, dia tidak memilih untuk bersama dengan Barisan Nasional kerana kita ada prinsip perjuangan kita yang kita percayai. Tetapi hari ini kita bekerjasama dengan Tun Dr. Mahathir kerana satu matlamat saja, iaitu menyelamatkan Malaysia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jangan kita terpengaruh. Ada di kalangan penyokong kita, kalau mungkin pengundi-pengundi Melayu akan terpengaruh dengan dakia, dengan fitnah. Kononnya Tun Mahathir kerjasama dengan DAP dan Linkis yang jual maruah orang Melayu, jual hak Melayu. Tetapi di kalangan pengundi bukan Melayu pula, MCA dan gerakan akan kata, Linkis yang jual hak orang Cina kerjasama dengan Mahathir. Kita hari ini rakyat Malaysia, sama ada Melayu, sama ada Cina, sama ada India, kita jangan percaya kepada dakwah-dakwah ini. Jangan percaya kepada fitnah. Matlamat kita satu, kita tumbangkan Barisan Nasional dalam PIU 14. Inilah semangat yang perlu kita ada. Inilah semangat yang perlu rakyat Malaysia ada. Kita ketepikan kita punya perbezaan. Dulu Tun Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri, kita pun ada banyak perbezaan dengan beliau. Saya pada ketika saya menjadi aktivis mahasiswa di UKM pada akhir 90-an, semasa Tun memecat daripada kabinet, memang kita lawan Tun Dr. Mahathir. Kita pun demo sebagai aktivis mahasiswa.
sepanjang kita lawan Tun Dr. Mahathir, walaupun saya pemikiran politik saya pro DAP semenjak di sekolah lagi, saya yakin ramai penyokong DAP sama juga dengan saya. Walaupun kita tidak menyokong Tun Dr. Mahathir, tetapi semasa Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri, kita berbangga sebagai rakyat Malaysia. Kita pergi ke luar negara, kita boleh berbangga sebagai rakyat Malaysia walaupun dalam negara kita tak menyokong Tun Mahathir dan Barisan Nasional. Tetapi sebagai rakyat, kita menghormati beliau sebagai Perdana Menteri kerana Tun Mahathir telah membawa Malaysia ke satu persada yang tinggi di medan antarabangsa. Suka tak suka, itu kita kena terima. Itu sumbangan Tun Mahathir kepada pembangunan negara kita. Tetapi hari ini, kalau kita pergi luar negara, adakah kita berbangga sebagai rakyat Malaysia? Orang tanya kita siapa Perdana Menteri kita? Ada orang jawab Rosman. Jadi itulah masalah kita pada hari ini. Kalau kita nak mengembalikan martabat negara kita, mengembalikan kebanggaan kita sebagai rakyat Malaysia, kita mesti laksanakan satu misi. Misi itu ialah dalam PIU 14, kita mesti tukar kerajaan, tukar Perdana Menteri. Beberapa puan izinkan saya menyampaikan sedikit ucapan dalam bahasa Tionghoa. Kewai kongbaman, jingjian waman, kaya suo seike feichang yu lisi sing de yinguan. Conglai mei yu ren siang guo, Tun Mahathir dan Lin Jie Xiang kaya zan zai yichi, kaya zuo zai yichi, tong yike chang'e, dui bu dui? 但是今天我们看到这个情况， Tun Mahathir 林吉祥他们已经不年轻了，林吉祥76岁， Mahathir 92岁， 为什么要选择老马跟我们合作？他也是给马来人攻击，也是给武统攻击，说他是出卖马来人。为什么跟林吉祥合作？林吉祥跟老马合作，我们也给人家攻击，马华都会讲，哦，我们出卖原则。 因为林吉祥要做副首相，所以今天什么原则都忘记了，出卖我们的斗争。我们认为老马、敦马利、马哈利也好，林吉祥也好，都没有出卖原则。我们今天大家要共同的努力，共同的合作，目标只有一个，就是要打倒国政，打倒武统，打倒垃圾，改朝换代。 九年前，三零八，今天是三月八号，三零八。九年前，大家有个愿望，我们要改变。五零五，我们要改变，我们要改朝换代，我们不成功。很多人开始失望，五零五过后开始失望，认为改朝换代没有机会了，因为马来人不会改变，改朝换代没有可能的。 但是今天我希望大家看到这个场面，希望大家把你们的信心，改变一定会存在的，改变的机会一定会存在的。今天连马来同胞都站出来，连敦马哈尼都站出来，我们能够粉碎国政的霸权，能够打倒垃圾，再来接大选。Ramai juga kawan-kawan Melayu yang faham Mandarin ini. Lain kepada orang Cina. Saya nak translate apa yang saya cakap. Saya kata 9 tahun lepas 8 hari bulan Mac, tsunami politik berlaku. Ramai rakyat mau ubah, kita belum dapat ubah pada ketika itu. Hari ini ulang tahun ke-9 tsunami politik. 8 Mac 2008, hari ini 9 tahun. 4 tahun lepas PIU ke-13, kebanyakan masyarakat Cina dan masyarakat India mau ubah. Tapi kita tak berjaya pada ketika itu. Ramai orang yang mula duka cita, malah berputus asa, rasa bahawa perubahan itu tak akan berlaku. Ada pengundi-pengundi Cina rasa bahawa masyarakat pengundi Melayu takkan ubah. Dia tetap akan sokong Barisan Nasional, tetap sokong UMNO. Siapa cakap? Pengundi-pengundi Felda ni dapat durian untuk dia mesti bagi UMNO. Tapi tadi message saya kepada masyarakat Tionghoa ialah, tengok hari ini, muka
ini. Ini adalah ramainya bekas ahli-ahli UMNO, tetapi mereka juga nak lawan aku hari ini. Termasuk Tun Mahathir hari ini. Keluar UMNO, keluar Barisan Nasional, lawan aku. Jadi inilah semangat yang kita dan keyakinan yang kita boleh bagikan kepada pengundi-pengundi bukan Melayu, bahawa yang nak lawan UMNO Barisan Nasional bukan sahaja China, bukan sahaja India, bukan sahaja Kadazan, tetapi orang Melayu juga akan lawan UMNO dan Barisan Nasional. Bukan kerana nak lawan orang Melayu, tetapi nak lawan kleptokrasi. Lawan Najib tidak bersamaan dengan lawan Melayu. Kerana hari ini yang nak lawan Najib Dasuk Tun Mahathir. Tun Dr. Mahathir itu orang Melayu. Jadi jangan samakan lawan UMNO dengan samakan dia dengan lawan Melayu. Kita tak melawan Melayu. Kita hanya melawan UMNO yang sudah rasuah, yang sudah menjadi kleptokrasi. Ini mesej yang cukup penting yang kita kena faham, bahawa perjuangan kita hari ini bukannya perjuangan anti mana-mana kaum. Bukannya anti Melayu, bukannya anti China, bukannya anti India. Kita anti rasuah, kita anti kleptokrasi. Ini yang kita kena faham, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita jangan terpengaruh dengan mana-mana dakia perkauman. Mari kita satukan tenaga, satukan semangat, supaya kita satu hati tumbangkan UMNO Barisan Nasional dalam pilihan utama. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, perjuangan ini memerlukan pengobatan sedikit. Pihak majlis minta saya untuk lancarkan derma untuk kita menanggung kos penganjuran majlis-majlis seperti ini untuk sewa dewan dan sebagainya. Jadi ada tabung-tabung, nanti kita minta tuan-tuan hulurkanlah sedikit derma. Kita bukannya minta 2.6 bilion. RM10, RM5 pun cukup dah seorang untuk kita sama-sama tanggung kos penganjuran pada malam ini. 各位同胞们，我们希望各位可以帮助我们多多少少捐一点捐款给我们，让我们可以继续主办这样的活动，来更多人来看，更多人来听。希望大家我们可以共同的一起大家去奋力，来进大学，改朝换代，谢谢各位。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 谢
Tuan Datuk Kamarudin Makno, Ketua Penerangan Pusat Parti Bumi Bersatu Malaysia. Terima kasih Datuk Tuan Hadir. Masa kutip sumbangan ni, kita mainkan lagu sedih sikit lah. Lagu ni seiring dengan kotak-kotak yang berjalan di celah-celah anda. Bak kata Tuan Dr. Mahathir, perjuangan kita bukan kuda tuan-tuan. Kalau dibentang dengan karpet merah, bunga mangga, itu bukan perjuangan namanya. YB Anthony, tadi saya memang tak faham apa yang YB cakap dalam bahasa Mandarin tadi. YB, cuma saya terdengar nama Najib Mahathir Lim Kit Siang. Rosmah ada? Rosmah ada. Tapi saya pasti ianya adalah untuk Malaysia kita yang tercinta. Betul tak tuan-tuan? Baiklah, kita masih lagi teruskan main lagu ni sambil kotak-kotak itu diisi dengan sumbangan-sumbangan ikhlas daripada tuan-tuan dan puan-puan. Juga dimaklumkan bahawa di foyer luar ini, kaunter-kaunter yang telah kita sediakan, pihak penganyur sediakan, kita ada kaunter SPR, boleh tukar alamat, boleh daftar sebagai pengundi, boleh apa saja. Kita juga ada kaunter pendaftaran Parti Perubahan Bersatu Malaysia untuk anda-anda yang masih lagi belum mendaftar sebagai ahli. Saya boleh ya? Boleh. Kita ada parti, kita Parti Pribumi ada calon-calon untuk bumi dan non pribumi. Baiklah. Sekarang ini
saya ingin mempersilakan seorang otai politik tanah air kita untuk hadir ke pentas menyampaikan kata-kata amanah beliau kepada kita. Dengan ini saya menjemput yang berusaha Tuan Haji Muhammad Sabu, Presiden Parti Amanah Negara, untuk mencapaikan sepatah dua kata beliau. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara pengacara majlis Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Tun Dr. Siti Asma, saudara yang berhormat Lim Kit Siang, yang berhormat Anthony Low, saudara yang berhormat daripada Anilan juga pengurusi Keadilan Negeri, Saudara Zul, seluruh pimpinan DAP Bersatu Keadilan Amanah, para hadirin, saudara-saudari yang dihormati sekalian. Melihat kehadiran yang begitu ramai, berbagai kaum dan baju merah begitu ramai, terasa kagum dan terasa bahwa Najib dan Rosma sudah berada di waktu senja. Tiap-tiap hari kita berjalan ke mana-mana, saya sentiasa ditemui oleh pemimpin-pemimpin UMNO. Mereka mengatakan, Bang Man, jangan bimbang. Kali ini kita bersama untuk menukar pemerintah pilihan raya akan datang. Hampir 40 tahun dan menjadi pembangkang. Tu Mahathir tak pula dia baru jadi pembangkang. Lim Kit Siang berada dalam pembangkang begitu lama. Kami rindu untuk jadi pemerintah. Dan kita yakin pilihan raya ke-14 inilah impian rakyat Malaysia akan tercapai. Tetapi pihak pemerintah ada berbagai senjata. Keyakinan ada, kerisauan pun ada. Isu yang paling boleh memerangkap rakyat, dua perkara, isu agama dan isu perkauman. Barangkali sekarang kita ada internet, ada WhatsApp, kita dapat melawan sikit sebanyak. Tetapi alat pandang dengar secara umumnya dikuasai oleh pemerintah UMNO Barisan Nasional. Pilihan raya tahun 90 kami yakin akan menang banyak kerusi.
terutama di kawasan Melayu. Tetapi saat akhir keluar gambar tengkolok tengkuragali yang dikatakan bersimbol Kristian menyebabkan orang Melayu berpatah balik. Selamat Datuk Mahathir waktu itu. Menjelang pilihan raya 2013, kami yakin bahawa Barisan Nasional dapat ditewaskan di banyak negeri kalaupun tidak mengambil alih Malaysia. Isu perkauman yang dimainkan begitu dahsyat. Jikalau DN kalah, DAP perintah Malaysia. Seorang bekas DAP yang bernama Razali dibawa dalam kursus-kursus kerajaan oleh BDN, dikawal oleh polis. Dalam taklimat tertutup itu, beliau mendedahkan DAP ada perancangan untuk menjadikan Malaysia negara Kristian. Didoktrinkan pemikiran pegawai kerajaan, dan pegawai kerajaan telah menyebar kepada orang lain. Orang Melayu agak yakin, walaupun BN rasuah dan menyeleweng, jika tumbang BN, DAP dan China akan perintah Malaysia. Sedikit banyak propaganda itu termakan oleh orang Melayu. Adakah kali ini orang Melayu akan termakan? Tidak! Saya yakin dengan adanya Tun Mahathir, adanya Bersatu, kita dapat tolak serangan-serangan ini. Awas perangkap perkauman agama. Kadangkalanya kita nampak mudah, tapi tersalah langkah kita akan terjebak. Saya menjadi hairan bila pastor atau padri Kristian dikidnap seminggu yang lalu. Mana boleh kidnap ada video? Kalau CCTV tak apa, ada video. Lakukan semula tu. Apakah ini satu perancangan? Dan kenapa polis tidak mengeluarkan sebarang kenyataan sampai hari ini? Apakah kejadian menjelang pilihan raya 2013 akan berulang? Apakah kepala babi akan dilempar semula ke dalam masjid? Apakah beberapa buah pintu gereja akan dibakar? Semua perangkap-perangkap ini, kalau kita tidak waspada, akan menyebabkan berlaku ketegangan agama dan kaum. Bila keadaan ini berlaku, rakyat bimbang, maka mau tidak mau mereka kembali memilih UMNO dan Barisan Nasional. Sebab itu, pihak polis keluarkan kenyataan segera. Without fear and favor, rakyat Malaysia rasa cemas jikalau Malaysia yang berlindung di bawah pelembagaan ini, bila rakyat merasakan tidak selamat. Sebab itulah integriti pihak keselamatan mesti dipulihkan. Kita tidak mahu bagaimana Altantuya boleh masuk keluar ke Malaysia tanpa rekod. Bagaimana orang yang telah dijatuhkan hukuman gantung boleh lari ke Australia? Bagaimana Duta Sri Lanka boleh dipukul di KLIA? Bagaimana Kevin Morris mayatnya jumpa dalam tong drum? Bagaimana pengarah M-Bank pembunuhannya sampai sekarang tak didakwa di mahkamah? Bagaimana pula
seorang padri boleh dikidnap di tengah jalan. Apakah ini penjenayah atau ianya kerja berancangan? Saya tidak menuduh sesiapa. Di tengah-tengah ketegangan Malaysia, Korea, Korea Utara, rakyat boleh dilupakan semua ini dan ditimbulkan supaya kita ini bersemangat patriotik. Ya, kita memang patriotik. Kita sanggup mempertahankan negara ini. Tapi yang kita tak mau, pemimpin yang rasuah dan menyelewet. Kita bimbang bila didirect isu kepada masalah padri, masalah mungkin berlaku-berlaku apa lagi. Orang lupa masalah 1MDB. Orang lupa hutang negara lebih 800 bilion. Orang boleh lupa nanti masalah kejatuhan mata wang kita yang begitu dahsyat. $1 Amerika 4.4, Singapura 3.2, tak apalah. Dengan Thailand. Daripada 10, seringgit 10 baht jatuh 7.5. Tadi ada saya berbincang dengan seorang datuk di depan sebuah hotel. Datuk ni Datuk UMNO. Seorang jaga daripada India sedang dengar hal kejatuhan nilai mata wang. Lepas datuk tu pergi, dia kata, "Tuan, dengar rupiah India juga jatuh. Dulu 1 ringgit 20 rupiah, sekarang 14 rupiah. Dengan Indonesia jatuh daripada seringgit 3,500, sekarang seringgit 2,700, jatuh lebih 800 rupiah. Kita dikepung dengan kenaikan harga barang akibat nilai mata wang yang begitu jatuh. Ikan temenung sampai kilo RM25. Nak beli pun temenung, lepas beli pun temenung. Baik itulah hadirin sekalian. Kita rakyat Malaysia kenalah korban segala bentuk ego masing-masing. Baiklah kita boleh bersama Tun Mahathir. Kalau kita nak dendam tak selesai, kita terus dendam antara satu sama lain. Dulu kau tangkap aku, nanti aku perintah aku tangkap kau pula. Tak boleh. Yang pentingnya kita bersatu, tujuannya ialah untuk menyelamatkan Malaysia. Malaysia perlu diselamatkan atau tidak? Hari ini semua gelisah. Pensyarah universiti dibuang lebih 6,000 orang. Pelajar universiti yang graduate 40% tak ada kerja. Masuk Kentucky, masuk McDonald's. Bang Mak, kami kerja Kentucky ini sementara. Sementara apa? 2 tahun dah. Jurutera, kadang kita lihat pergi airport sekarang. Kereta berderet. Kita ingat orang datang mendatang menyambut keluarga. Tidak. Ini kereta apa yang Uber dengan Grab car penuh sepanjang jalan. Yang bekerja itu bekas engineer, ada arkitek, ada yang bekas syarah jadi pemandu kereta sewa sementara untuk mencari makan. Kita naik kapal terbang atau pergi cek. Mama ini pun nak kerja.
Orang Menggari mengadu saya boleh tolong setakat 3 orang. Artinya semua rakyat sekarang menghadapi masalah kerana negeri ini dilanda rasuah, menyeleweng, confident daripada ahli perniagaan sudah tidak ada. Tadi saya jumpa seorang toki Cina. Kami kerja jual spare part. Kami nak jual semua spare part kami, takat menang yang ada. Kami nak buka perniagaan di Indonesia. Kami nak tinggallah perniagaan di sini. Sampai begini kadar rakyat. Boleh lagi kita pertahan BN pada pilihan yang akan datang? Boleh lagi orang yang kasih kepada Najib? You help me, I help you. Hadirin sekalian, memang Malaysia cukup terkenal. Tak betul tadi Antonello kata Malaysia tak terkenal. Terkenal. Cukup terkenal dengan Perdana Menteri yang rasuah dan isteri Perdana Menteri yang paling berbelanja mewah. Inilah Perdana Menteri Malaysia. Dan dengan adanya parti-parti Pakatan Harapan campur dengan Bersatu, tak ada sebab untuk kita tidak boleh mengambil alih Negeri Sembilan dan Malaysia pada hari akan datang. Hadirin sekalian, sebab itu saya ulang lagi sekali, dalam suasana rakyat sedang menolak BN, perangkap hanya dua, hal agama dan hal kaum. Kalau kita dapat tolak kedua-dua perangkap ini, Barisan Nasional tersungkur pada yang akan datang. Tinggalkan UMNO dan Barisan Nasional, boleh? Boleh. Tinggalkan UMNO, boleh? Boleh. Tinggalkan UMNO, boleh? Out you go. Malaysia boleh. Terima kasih Tuan Haji Mat Sabu, Presiden Parti Amanah Negara. Out you go UMNO. Kata-kata terakhir daripada beliau dan pasti akan diteruskan lagi ke ceramah-ceramah yang akan datang. Oh, saya perasan di kiri kanan Tun pada malam ini, mereka-mereka yang pernah ke ISA ya, sebelum ini. Betapa besar jiwa mereka pada malam ini, duduk sebangku, minum semeja demi negara Malaysia yang tercinta. Tepukan untuk mereka semuanya. Baiklah, sebelum kita menjemput negarawan, saya ingin menjemput salah seorang lagi ahli speaker kita pada malam ini, seorang yang saya panggil juga seasoned politician, wantai juga dalam politik Malaysia, sudah 20 tahun. Saya difahamkan hari ini parlimen baru bersidang, so pasti ada berita-berita menarik yang mungkin boleh dikongsi. Betul tak? Baiklah, demi menghangatkan lagi dewan pada malam ini, saya dengan ini menjemput yang berhormat Tuan Lim Kisah, ahli parlimen telah patah untuk naik ke pentas bagi menyampaikan kata-kata beliau. Silakan, YB Lim. Salam sejahtera. Sini ada Malaysia Tongbao, Tadja Wan Jian Hao. Mantan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir, wanita istimewa Malaysia Tun Dr. Siti Hasmah, Pengerusi Amanah Saudara Mat Sabu, Pengerusi DAP Negeri Sembilan Yang Berhormat Anthony Lok, Yang Berhormat Amiruddin, Pengerusi PKR Saudara Zulkifli Amanah, Saudara-saudara dan saudari-saudari.
Malam ini satu malam yang bersejarah. Kita berkumpul sini untuk maruah dikembalikan perlembagaan di Matapakan dan sangat penting untuk selamatkan Malaysia. Betulkah? Malaysia perlu diselamatkankah? Perlukah? Apa masalah Malaysia? Masalah yang besar. Sekarang di seluruh dunia kita dianggap sebagai sebuah kleptokrasi. Betul? Kleptokrasi satu perkataan yang bukan biasa. Mereka yang faham Inggeris pun tak biasa faham apa itu perkataan kleptokrasi. Tetapi dalam badan saya ada tanya, apa artinya kleptokrasi? Apa artinya? Saya kata bahawa kleptokrasi ialah satu negara diperintah oleh 3P. 3P's. Apa 3P itu? Pertama, P pertama, pencuri. Pencuri. P kedua, perompak. Perompak. P ketiga, penyamun. Dan ada P keempat, peniaga. Maukah kita menjadi warga negara, rakyat satu negara yang dikenali sebagai kleptokrasi? Maukah? Maukah? Saya percaya tidak seorang yang ada maruah. Orang Melayu, orang India, orang Cina, orang Kadazan, orang Iban. Mau duduk dalam satu negara kleptokrasi. Betul? Betulkah? Sebab itu kita perlu selamatkan Malaysia daripada kleptokrasi. Kita mahu menjadi demokrasi. Dalam parlimen, saya datang dari parlimen. Saya ada kemukakan satu soalan. Apa tindakan, apa usaha yang ada diambil oleh kerajaan, oleh Perdana Menteri kita untuk bersihkan nama negara kita daripada dikenali oleh dunia sebagai global kleptokrasi, kleptokrasi sedunia. Apa jawapan? Apa jawapan? Tolak. Soalan ditolak. Tak boleh bagi soalan ini oleh kerana banyak hujah argumentatif. Argumentatif. Tetapi inilah benar. Di mana-mana kita pergi, di seluruh dunia, mereka anggap Malaysia sebagai satu kleptokrasi. Inilah apa yang sangat istimewa yang dibuat oleh Perdana Menteri kita, Dato' Sri Najib Razak. Kita sudah, dia Perdana Menteri ke-6. 5 Perdana Menteri yang dahulu, Tunku Abdul Rahman, bapa beliau, Tun Razak, Tun Husainon, Tun Mahathir, Tun Abdullah. Mereka tidak percaya. Tidak, mereka tidak menjadikan Malaysia sebagai kleptokrasi. Tetapi Dato' Sri Najib Razak dalam tempoh yang singkat sudah berjaya buat apa? 5-5 Perdana Menteri kita tak pernah buat, tak mau buat menjadi Malaysia sebagai kleptokrasi. Sebablah itu kita perlu bersatu padu. Orang Melayu, orang Cina, orang India, orang Iban, orang Kadazan sebagai rakyat Malaysia. Selamatkan negara kita. Sebab itu kita ada malam ini. Selamatkan negara.
kita berkumpul. Inilah satu sejarah, history in the making. Betul. Dalam PRU 13, rakyat mau ubah. Rakyat mau satu kerajaan yang baru di Putrajaya. Tetapi mereka gagal. Oleh kerana semua pun bahasa nasional dapat undi minoriti 47% sahaja. Tetapi oleh kerana persempatan kawasan-kawasan tidak adil, 700 pengundi-pengundi rakyat, mereka memperoleh 60% kerusi parlimen. Dan sebab itu Dato' Sri Najib betul jadi Perdana Menteri semuapun minoriti Prime Minister pertama dalam Malaysia. Dan rakyat hilang harapan. Hilang harapan. Bagaimana boleh tukar kerajaan? Sangat susah. Lebih daripada 4 juta rakyat yang layak untuk buang undi tidak daftar sebagai pengundi. Ini berarti bahawa kalau ada PRU 14, mereka tidak boleh pergi buang undi. Boleh kerana mereka tidak daftar sebagai pengundi. Dan kalau PRU 14 diadakan tahun ini, bulan September, kan ramai orang fikir bolehlah election diadakan di bulan September atau bulan Julai. Lebih daripada 4 juta rakyat pengundi yang layak menjadi pengundi tak boleh pergi menentukan masa depan Malaysia. Mereka tak boleh selamatkan Malaysia. Sungguhpun mereka mau selamatkan Malaysia. Ini nama mustahak. Kalau saudara-saudara dan saudari-saudari atau belum daftar sebagai pengundi, ada anak-anak dalam belum daftar sebagai pengundi, kita perlulah pergi daftar pengundi dalam bulan ini. Inilah patut menjadi satu darurat, a national emergency, kalau kita mahu selamatkan Malaysia. Memulai malam ini, kita mahu memberi harapan yang baru. We must reignite hope antara rakyat. Mahu kita dalam PRU 14 boleh tukar kerajaan. Kita boleh tumbang Najib. Kita boleh tumbang UMNO. Kita boleh tumbang Parti Nasional. Adalah satu kerajaan yang baru. Pakatan, harapan dan bersatu. Bolehkah? Boleh. We must reignite this hope. Tetapi kita perlu bersatu padu. Ini mustahak. Jadi yang sekarang penting要 dan hausnya sejarah dan yang jika kita terus berkumpul, kita dapat menyelamatkan Malaysia. Seperti yang Tim Wan Su kata, yin hui zhu nian, dun zhong xie fa, wan jiu da ma. Kita tidak ingin Malaysia menjadi zai lang dang dao negara. Yau biao? Katokrasi zai lang dang dao negara. Kita tidak ingin. Kita memiliki zhu nian, betul? Kita memiliki zhu nian. Kita memiliki zhu nian. Kita memiliki zhu nian. Kita memiliki Malaysia, Hualan, Indoran, Katazan, Iman, tuan jie qilai, wan jiu Malaysia. Abang, jin wan si 308 纪念，是世界大选5月5要换政府，我们不能够换，很多人失望，不能够改变，没有希望了，放弃了。那些过来的人的马来西亚人民在2013年回来投票，没有用的，失望、灰心。但是，这个是我们的国家，我们可以失望吗？我们想想回去，四年前，就是2007年。我们问
能够换政府吗？ 联邦政府不出了灾了，能够换政府吗？ 一定说不能够的，但是短短的四年我们已经有这个希望了，看来是可能了，但是我们开始放弃了，开始觉得不能够完成这个任务，我们不能够这样子的容易的放弃的，我们要开始燃烧，开始使马来西亚人有新的希望，我们要写历史创奇迹，对不对？ 写历史传奇迹，来接大学改朝换代，好不好？来，家人，mula-mula ini kita belajar. We write history and create miracle. Tulis sejarah dan cipta ajaib. Tulis sejarah dan cipta ajaib. Bolehkah? PIU 14 adalah satu kerajaan yang baru, Pakatan Harapan dan Bersatu, supaya kita boleh selamatkan Malaysia. Itulah, bukan senang, tetapi daripada malam ini, we start this campaign, we start this movement to write history in Malaysia, to create a miracle, because it is as good as creating a miracle. It is not easy. Not easy. It's tough. It's difficult. But we must do it. We must achieve it. For the sake of our children and our children's children. We are made up. 但是我们要有坚持，要有这个信心，要有这个奋斗，来。 能够实现写历史创奇迹，多少人能够写历史，多少人能够创奇迹，让我们再来接大选试试，借大选，记得从今晚开始，从你来开始，在整个马来西亚放出这个心声，我们马来西亚人民要在试试借大选写历史。 创奇迹，挽救马来西亚，好不好？好，好不好？来，这是印尼，哪里来的？马来西亚。That we, this is difficult job, very very hard, but we must have kita perlulah itu the stamina, kita perlulah berasam untuk menulis sejarah, mencipta ajaib untuk PIU 14 adalah satu. Kerajaan yang baru dipercaya untuk selamatkan Malaysia. Untuk selamatkan Malaysia daripada kleptokrasi. Thank you very much. Terima kasih kepada YB Lim Kin Siang atas amanat dan kata-kata beliau tadi. Semoga kita dapat jadikan satu iktibadah pegangan semasa dan jadikan bekalan untuk kita pada PRU 14 nanti. Terima kasih sekali lagi kepada YB Lim Kin Siang. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, saya ada empat pengumuman yang kita ada buat di sini. Yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan yang saya handsome ni, sekali lagi saya pelawa, boleh penuhkan bahagian depan untuk duduk bersila di bahagian sana. Nanti tetamu tak nampak muka saya yang kacak ni. Boleh tak? Kita penuhkan Barisan Harapan yang ni, boleh bersila? Sebab lepas ni kita akan jemput penceramah yang akan menyampaikan amanah ni. Boleh? Tolong selesakan diri anda di hadapan ni. Tak ada masalah. Abang kat sana ada dua lagi kosong. Seat. Siapa-siapa yang ada seat kosong mungkin boleh angkat tangan. Mungkin kawan-kawan kita di hadapan ni boleh ke sana. Silakan. Baik. Pengumuman kedua.